dia punya jadual. 9 hari bulan hari Sabtu kita ada sejarah pukul 11 pagi. Yang 2:30 petang kita ada bahasa Inggeris. Untuk hari Ahad 10 hari bulan 1 kita ada 11 pagi bahasa Melayu dan 2:30 petang adalah subjek matematik. Okey, untuk mendapatkan seminar yang SOSA 2.0 hujung minggu nanti, ada sedikit bayaran dikenakan. Kalau nak daftar, boleh hubungi nombor. Minta host tolong tulis nombor untuk pelajar hubungi sekali lagi. Boleh WhatsApp pada nombor yang host tulis. Host tolong cikgu. Ada, kejap lagi cikgu host mungkin tulislah. Boleh? Hubungi nombor tersebut dan boleh tengok prosedur pendaftarannya macam mana. Boleh? Okey, so cikgu ulang sekali lagi. Oh, tu ada. Itu ada apa tu? Oh, ini dia punya poster ya, pendaftaran SOSA 2.0 Sabtu Ahad ini di 0192828750. Bagi pelajar-pelajar yang ada cawangan, ada juga kat sini yang ada dalam cawangan PTFJ, Pusat Tuition Faizal Jaya, yang ada 23 cawangan. Yang pelajar daripada cawangan boleh daftar di cawangan masing-masing. Pelajar yang tak ada cawangan boleh hubungi nombor yang tertera di skrin anda sekarang untuk daftar. Jadi cikgu harap jangan lepaskan peluang ini. Untuk esok free percuma, kita nak bual bicara secara santai, redah dalam reda, dan untuk hari Sabtu dan Ahad ini ada sedikit bacaan yang ada sedikit bayaran yang kita kenakan, dan pastikan daftar. Supaya apa? Supaya selain kita bersedia daripada segi emosi kita mesti juga bersedia daripada segi teknik untuk kita jawab peperiksaan. Kalau emosi saja bersedia, kita tak ada teknik yang bagus, maka kita dapat jawab peperiksaan tapi tak puas hati. Jadi untuk puas hati, kita akan kita akan bagi teknik-teknik yang mudah dan macam mana nak skor. Boleh? Okey, ada soalan kah? Sebelum cikgu teruskan. Tak sabar. Ya, bagus. Betul, tak sabar. Itu kena bayar ke? Ya, ada sedikit bayaran cikgu cerita tadi. 2 jam setiap subjek kan? Ya, 2 jam akan dia setiap subjek. Seminar SOSA nanti 2 jam setiap subjek, dan kita dah susun supaya teknik-teknik yang cikgu cakapkan itu, teknik-teknik yang cikgu akan berikan itu akan memudahkan kerja awak nanti. Boleh? Okey, tak sabar. Okey, teruskan cikgu. Okey. Cikgu rasa itu je bebelan cikgu pada pagi ni, pada tengah hari ni. Kan, cikgu akan datang lagi kan untuk bagi, kalau ada soalan cikgu akan menjawab soalan. Seterusnya cikgu akan serahkan mic ini kepada seminar seterusnya, iaitu macam mana nak jawab ataupun teknik untuk menjawab bahasa Inggeris SPM. Cikgu akan tampilkan seorang cikgu yang cukup baik, cukup hebat di Selangor wilayah persekutuan. Siapa tak kenal cikgu ni, susah nak cakap lah kan. Okey, dan cikgu ini, untuk kali ini, cikgu akan menggunakan bahasa pengantaraan, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Biasa cikgu kalau dalam kelas semua bahasa Inggeris, betul? So untuk teknik menjawab ni, kita nak supaya pelajar lebih faham. Jadi bahasa penghantaran, betul ke bahasa penghantaran? Pengantaraan, cikgu akan gunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Boleh? Okey. Kalau sampai situ dulu, ada apa-apa pertanyaan, boleh tulis di ruangan komen. Cikgu akan datang lagi untuk jawab. Tanpa melengahkan masa, cikgu serahkan stage ini kepada Cikgu Miss Nina. Sebelum itu kita saksikan montaj. Dipersilakan. Jadi kita akan kita akan melakukan observation. Nama pelajaran yang sama. Bila saya kerja sama sama. Yang X 1 dan X tambah 2 1 tambah 2 sama dengan 4 dengan X dan 2 sama juga. Okey, 1 dan Y tambah 2 kita tak tambah 8 kali. Jadi kita angkat dia. Kalau angkat dia, paling tinggi angkat dia. Modal lebih besar. Okey.
Okay, Assalamualaikum and a good afternoon to everyone. Hi, how are you? Okay, I hope all of you who are watching this are in good health and in good condition. Okay, my name is Miss Nina and today I'm going to share with you a few things for the seminar this Saturday. Okay, I'm going to share a few things first with you, some techniques, and hopefully this will somehow help you in your SPM later on. Okay, all right. So let's go on. Okay, for this seminar, okay, I will focus on the novel question. Okay, actually, I will only focus for the seminar this Saturday. I will focus on three things, which is the novel question, directed writing, and also continuous writing. Okay, so today we are going to focus on the novel question, and I'm going to share with you the technique that I use to make sure that the students, okay, will get good content marks, excellent content marks for their novel question. Okay, so hari ini saya akan bagi teknik ataupun cara yang paling mudah untuk awak mendapatkan markah yang cemerlang, yang elok, okay, untuk jawapan novel awak. Alright, okay, let's start with my slide. Okay, next. Okay, terus pergi ke slide ke-4. Okay. Okay, I'm from Selangor, so the novel question for me will be Dear Mr. Kilmer, alright. So for the others, Sing to the Dawn and also Captain Nobody, you can apply the same method. Boleh guna cara yang sama, tak ada masalah. Okay, teknik tu teknik yang sama. Okay, cumanya novel sahaja berbeza. Alright. Okay, next. Okay, so novel questions. Okay, novel question ni berapa markah? 15. Okay, berapa markah untuk konten, isi? 10. Okay, 10 markah tu kita akan tengok nanti kejap lagi macam mana untuk dapat 10 markah tu. Apakah markah 1 hingga 2, markah 3 hingga 4, 5 hingga 6, 7 hingga 8 dan 9 hingga 10. How do you score for each of those marks? Okay, alright. So, and markah language tu, 5 tu macam biasalah. Mungkin, okay, ni like 5 is excellent, second is accurate, okay, 3 marks is for satisfactory, right? And then 2, maybe there's a bit difficulty for the teachers to understand, and the last one, the teachers or examiners will susah nak faham apa yang awak nak cakap. Okay, so kita akan fokus hari ini kepada 10 konten tu sahaja. Okay, bukan 10 konten, 10 markah untuk konten. Alright, so dear Mr. Kilmer, what must I know? Okay, must I know tu actually I'm referring to you. What must you as a candidate, calon SPM, apa yang awak perlu tahu tentang dia Mr. Kilmer atau apa-apa sahaja novel? Okay, the other 2 novels, Sing to the Dawn and also Captain Nobody. Okay, there are 5 things that you need to know about your novel. Okay, the first one is, people will say plot. What is plot? Okay, plot are events, kejadian. Apakah kejadian-kejadian yang penting yang berlaku dalam novel awak? Okay, for dear Mr. Kilmer, there are a few events that are very important and that can be used for your response. Okay, untuk jawapan awak dalam soalan. Okay, so you need to know the important events. Kadang-kadang tak banyak pun. Usually there's about 7 je. So these are the 7 events that you use for most questions, right? And then the second one is themes. Awak perlu tahu apa tema-tema yang ada dalam novel awak. Okay? Next, characters. You need to know the characters in your story. Why is it important to know the characters in your story? Because the characters itu adalah evidence, bukti yang awak nak guna dalam respon awak. Awak tak boleh cakap, awak tak boleh bagi satu ayat penyata je tanpa bukti. You need to have evidence. So evidence come with
characters. Okay. Alright. Next. Moral values. Okay, in every novel there are moral values that you can find. So awak perlu tahu apakah nilai-nilai murni yang awak boleh dapat dalam setiap novel yang awak belajar tu. Okay, and the last one is lessons learned. Okay, alright. So make sure that you know these 5 stuff. Okay, you need to know the important events, you need to know the themes, you need to know the characters and their characteristics, apa watak dan perwatakan. Okay, you need to know the moral values, nilai-nilai murni, and you also need to know the lesson learned. Bila awak dah baca tu buku tu, apakah pengajaran yang awak boleh dapat daripada novel tersebut? What can you learn from the novel? Alright, next slide. Okay, so these novels, okay, they have the Since the Dawn, Captain Nobody, and also Dear Mr. Kilmer. It has only been used starting 2016. So I only have past year questions for these novels, okay, since 2016. So here you have the past year questions, okay, in 2016, okay, it's a scene that makes you either happy or sad. Give reasons, okay, so you need to give an event. This is the plot, okay? So what is an event that makes you happy or sad? Okay, jangan confuse dengan perkataan scene, okay? Scene tu adalah sama dengan event, incident, okay, part, alright? So you need to know this synonyms. Okay, jangan panik bila nampak scene. Macam crime scene investigation, okay, siasatan kejadian jenayah. So a scene means kejadian, event, right? But this thing has come out, so we know that, oh, okay, an event has come out before, so maybe this year it won't come out. Okay, right. Then in 2017, a value that is important, okay, to one character, to one of the characters in the story, give reasons. Okay, so in your novel there will be values. Ada banyak value yang suara tak dengar. Okay. Can you hear me now? Yes, okay, sorry. Alright. Okay, so in 2017, a value, satu nilai yang penting kepada satu karakter dalam cerita tu. Okay, give reasons. So, there are many moral values. Okay, for instance, for Dear Mr. Kilmer, there is the value of being courageous, okay, being supportive. Okay, somebody's asking here, teacher, kalau kita tak baca the whole novel, can we still know the 5 things yang disebut tadi? Actually, you can. Okay, macam mana? Awak kena buat latihan. Bila awak buat latihan, secara tidak sengajanya, you will get to know all this. Okay, I would say that now it's a bit limited time. Okay, awak masa dah terhad kan? So sekarang ni apa yang awak boleh buat, awak ambil soalan daripada mana-mana trial negeri-negeri lain, and then you work together with another friend, okay, and then you write a sample answer. Okay, kalau baca sinopsis je boleh ke? Boleh, tapi sinopsis setiap bab, bukan sinopsis satu whole novel. Tak cukup. You have to know the synopsis for each chapter. So sinopsis setiap chapter ni awak boleh dapat melalui buku-buku rujukan yang ada di luar sana. They have sinopsis setiap chapter. Don't read sinopsis yang basic tu je, tak boleh. Okay, alright. Next. Sorry. Jangan jangan tekan next. Okay, so a problem faced by a character. Okay, give your opinion. A character you dislike. Okay, kalau awak tengok soalan-soalan yang ada ni, semua ada 2 bahagian. Satu, awak kena nyatakan a scene, awak kena nyatakan satu nilai, awak kena nyatakan satu masalah, awak kena nyatakan satu karakter yang awak tak suka. Okay, so dan part yang kedua ialah awak kena bagi tahu reason. Saya ada formula, kejap lagi saya share. Okay, alright, next. Okay, so sebelum saya share formula, okay, saya nak share content marks. Sebab ramai pelajar, diorang tak tahu pun
apa markah isi ni, macam mana markah isi tu diberi. Okay, markah isi content marks 9 to 10 is given to an answer yang relevant, well supported and linked with evidence or knowledge from the text. Maknanya awak bagi respon yang ada bukti-bukti yang kukuh daripada cerita. Okay, daripada pengetahuan awak tentang novel tersebut. Okay, lepas tu reasons awak clearly presented, well organised. Awak begitu jelas dan terang dalam memberitahu awak punya sebab-sebab, okay, dan ia teratur dan senang difahami. Okay, 7 hingga 8, response is relevant, usually supported. Maksudnya mungkin, oh okay, isi yang pertama ni supported dengan baik, tapi isi yang kedua tak berapa. So, usually supported, okay, but not as good as 9 and 10, right? 5 and 6, okay, response is intermittently relevant. Intermittently tu maknanya kadang-kadang kena, kadang-kadang tak kena, ataupun mungkin tak kena. Oh, teacher ada tak jawapan yang senang fahami tapi dapat full mark? Saya akan share. Kita akan buat satu soalan hari ini. Okay, alright. 5 to 6 intermittently. So maknanya macam sekejap menjawab soalan, sekejap tak. Okay, so boleh dapat 5 hingga 6. Alright, 3 hingga 4 response barely relevant, reasons pun hardly relevant. Maknanya mungkin awak cakap, mungkin soalan tu minta macam tadi diminta a character that you dislike. You cakap, oh the character that I dislike is Richard. I dislike Richard because he's not very boyish. Macam tu je. So tak cukup, barely relevant. Okay, tak ada reason, tak ada bukti. Okay, right. Next, response irrelevant. 1 to 2 tu maknanya tak ada kena-mena. Mungkin soalan tu tanya pasal nilai tapi awak jawab event. So markah jadi 1 hingga 2. Okay, next slide please. Okay, so now, how do we answer a novel question? Okay, so sekarang kita buat satu soalan. Okay, next slide. Alright, a novel response generally would have 5 paragraphs. Generally would have 4 paragraphs. 4 je. Tak semestinya awak kena ada 3 reason atau 3 content. Okay, awak boleh je ada 2 reason atau content. Yang penting mesti well supported, well linked dengan bukti-bukti dan juga pengetahuan daripada novel tersebut. Alright. So the first paragraph, it has to be an introduction. Introduction ni very easy. You just use back whatever is in the question and then you write it in your first paragraph, right? And then paragraph 2, you will have your content, number 1 or your reason, and then go on to the next paragraph, the same thing. Okay, if you want to have paragraph 4 with another content and reason, you can. Okay, this will show that you have good knowledge, okay, an overall and a very good knowledge of the novel. Awak ada pengetahuan yang baik tentang novel tersebut. Tapi kalau tak ada pun tak apa, sebab kita ada kekangan masa kan bila menjawab, so kita kena guna masa tu dengan baik. So jawapan yang kualiti lebih baik daripada jawapan yang panjang tapi tak berkualiti. Right. Then there's paragraph 5, conclusion. Conclusion ni is apa yang awak, lepas buat soalan tu, apa yang awak boleh simpulkan daripada soalan yang awak dah buat. Right. Okay, next slide. Oh, teacher, kebiasaannya bila buat karangan novel, lebih baik buat 3 ke 4 perenggan ke ataupun tiada perenggan? Okay, semua respon awak seelok-eloknya ada perenggan kecuali summary. Summary tu buat 1 perenggan. Okay, untuk karangan, untuk novel, dua-dua ni kena ada perenggan. Kenapa kena ada perenggan? Dengan adanya perenggan kita nampak, oh okay, pemeriksa kertas akan nampak, oh ini 1 isi, ini lagi 1 isi, ini penutup, bukan benda yang berulang. So itu adalah organisation. Itu part of language tu. Macam mana awak susun idea awak dalam perenggan tu, itu menunjukkan kebolehan bahasa awak. Okay, so ia akan memberi kesan kepada bahasa.
Kalau summary tu hantar kat pemeriksa guna kotak-kotak boleh ke? Boleh. Tak ada masalah. Okay, alright. Let's try out a question. Okay, dekat YouTube ada tanya, kalau kita baca synopsis every chapter tu boleh ke Miss? Boleh. Tapi pastikan synopsis every chapter and make sure that you identify, apa event, apa benda yang penting yang you kena tahu daripada chapter tu. Jangan just baca synopsis, baca saja je, tak boleh. Alright? Okay, so let's try out a question. Okay, soalan ni tak pernah keluar lagi dalam SPM. Soalan ni sebenarnya saya ambil daripada trial Melaka 2016. Dan Kedah juga ada soalan yang lebih kurang sama pada tahun itu. Okay, so this is the question. Okay, we must have the courage to do the right thing. Discuss how this is portrayed in the novel you have read. Support your answers with close reference to the text. Okay, so now we are going to do this question. Apa yang soalan ni nak? Soalan ni nak awak ceritakan kepentingan keberanian dalam membuat sesuatu yang betul. Alright, for Dear Mr. Kilmer, I will share the response for Dear Mr. Kilmer. I'm very sorry I don't have a response for Captain Nobody and Sing to the Dawn. Okay, but I'm just gonna show you the technique that I use for Dear Mr. Kilmer. Alright, next slide. Alright, so atas tu, you can see in this slide, atas tu I dah tulis, we must have the courage to do the right thing. How is this portrayed? So itu adalah soalan dia tadi. Okay, so paragraph 1, introduction. Introduction ni, keep it simple. Spend time on your content paragraphs. Alright, paragraph 1, introduction. The novel that I have studied is Dear Mr. Kilmer by Anne Schraff. In this novel, there are a few events where courage was portrayed in doing the right thing. Alright. Sorry, patah balik. Okay, so make sure that in your introduction paragraph, you have the novel stated. Okay, what novel are you doing? Some schools, sepatutnya zone tu buat dia Mr. Kilmer. Tapi ada sekolah yang, dia orang rasa pelajar dia orang lagi suka cerita Sing to the Dawn. So, orang pakai Sing to the Dawn. So, make sure that you state what novel you are doing and who is the author. Okay, macam dalam paragraph tu. And then, awak guna balik. Use the question to tell the reader what you're going to write about. So, guna balik. Kat atas tu, we must have the courage to do the right thing kan? So, awak guna balik. In this novel, there are a few events where courage was portrayed in doing the right thing. So, itu cara untuk tulis introduction. Teacher, shall we add the link work when we did the summary section? Okay, linking words you mean? Alright, okay, so pasal summary linking words ni, if you are very good in understanding the function of each linking words, you can use it. However, summary is, there's a word limit, 130 words. So, if by putting the linkers, it will make you not be able to put 10 content points, I would say jangan guna. Okay, tapi kalau dengan letak tu takkan mengganggu awak punya respon, boleh letak 10 isi, dipersilakan. Yes, you can. Alright, next paragraph. Next slide. Alright, when writing the content paragraphs, I'd like you to imagine a Ferrero Rocher. Okay, ini teknik saya. Okay, alright. Ferrero Rocher tu kalau awak potong dia, okay, awak akan nampak, okay, ada satu bahagian nipis di luar. Kemudian ada bahagian dalam yang tebal. Bahagian dalam yang tebal tu adalah coklat dia. Dan yang hujung sekali dekat tengah-tengah tu, there's a hazelnut. Alright? Okay, next slide. Okay, the outer part is thin and crispy. This is your first sentence for your content paragraph. Macam tadi kita cakap pasal courageous kan? Okay, so I will show you later. What is this first sentence for your content paragraph? Next slide.
Okay, next, a delicate crisp wafer and a generous feeling of smooth chocolate. Okay, awak nampak kan dalam gambar tu, Ferrero Rocher tu dia punya coklat dalam tu tebal. Kenapa tebal? Sebab ini adalah awak punya reasons dan juga awak punya bukti. Okay, so bukti dan reason kena kukuh. Okay, kena ada menunjukkan pengetahuan yang baik tentang novel tersebut. Alright, next. Dan yang akhir sekali, the roasted hazelnut at its center. Okay, apa kepentingannya satu kacang kecil tu, kacang hazelnut di tengah-tengah tu? This is where you relate the content that you have mentioned to yourself or real life. Kalau awak hanya cakap, oh okay, Richard was very courageous when he did this and this. This happened when this, awak bagi tahu bukti, itu awak stop. Itu seperti awak hanya menceritakan semula. Okay, di setiap paragraf tu awak kena kaitkan dengan diri awak ataupun kehidupan yang sebenar. Kenapa apa yang orang ni buat penting dibuat macam tu? Right, so you have to have that last piece there after you tell your reasons and your evidence, and then your paragraph is complete. So barulah betul cukup lengkap resepi Ferrero Rocher tu, barulah sedap dibaca dan juga sedap dimakan. Alright, next. Okay, so now we go to the content paragraph. Okay, awak nampak kan warna kuning, warna hijau, warna purple. Alright, I hope it's clear. Alright. Okay, again, the question is we must have the courage to do the right thing. Kita kena ada keberanian untuk melakukan perkara yang betul. How is this portrayed? Bagaimanakah ini digambarkan dalam novel tersebut? Okay. The first sentence, the thin layer. Okay, bahagian luar Ferrero Rocher tadi, ayat yang pertama. Sikit je, satu ayat je. Courage is portrayed in the novel by Richard when he signed the sympathy card for the Shermans. Okay, itu adalah awak punya ayat penyata. Okay, so mereka pun nampak, oh, okay, so calon ni tahu keberanian telah ditunjukkan oleh siapa dan dengan cara apa. Right. Next, you have to show that, oh, awak ada bukti. Portrait tu maksudnya gambarkan. Bagaimanakah ia digambarkan. Okay. Alright. So, lepas awak dah buat ayat penyata tu, okay, that statement sentence, you have to kaitkan dengan bukti dan juga reason. Right. So, awak pun bagi tahulah bukti daripada pengetahuan awak tentang novel tersebut. Okay. So, the Sherman's Tavern was vandalized with the words dirty hand. This happened to them because they were Germans. Okay. Mrs. Hansen brought the card for the students. Ini pentingnya awak kenal karakter. Minor karakter pun patut tahu. Right? So, cikgu dia Mrs. Hansen. Okay, nama dia. Okay, kalau lah awak tak tahu, terlupa, masa hari tu lupa siapa nama cikgu tu, cikgu yang bawa kad tu, you can just say the teacher brought, okay, the card for the students to sign as a sign of sympathy for the Shermans. Sadly, Richard was the only one who signed it. Some students wanted to sign it, but they were too afraid of the class bullies. Okay, so itu adalah bukti. Bukti yang okay, betul, Richard sign kad tu. Kad apa? Kad simpati. Kad simpati untuk siapa? Untuk the Shermans. Kenapa nak bagi kad simpati dekat the Shermans? Sebab the Shermans punya tavern tu, dia punya restoran tu telah ada vandalisme yang berlaku. Okay, yang diorang kena sebab diorang adalah orang Jerman. Okay, right. So, what Richard did was the right thing to do. Okay, itu awak punya macam penutup untuk cerita tadi. Tapi awak kena buat kacang yang terakhir tu. Kacang yang di tengah-tengah Ferrero Rocher tu, you have to relate this thing to real life or yourself. Okay, so how do you relate it? You say, we should always be empathetic to others when they are experiencing difficult times, regardless of their race, religion or nationality. The green line is the event, right, teacher? Yes. The green line is the evidence. Okay, how you want to link your content.
Right. The last one is how you relate it to real life. Okay. Nampak tak step tu? Cuma tavern tu apa? Dia punya tavern tu dia macam tempat dia orang minum-minum semua-semua. Race tu bangsa, ya betul. Race tu bangsa. Religion tu agama. Okay. Nationality tu ialah kewarganegaraan. Okay. So faham tak saya punya teknik ni? Teknik Ferrero Rocher saya ni. Tavern tu macam kedai, macam restoran, tempat orang minum-minum. Okay, good. Alhamdulillah ada yang jawab faham. Okay, kalau tak faham, tak clear, bagi tahu Okay, alright. So now we are going to the next paragraph. Next slide, please. Okay. Alright, so this is the next paragraph. This is another content. Alright. Okay, tadi kita punya courage, keberanian ditunjukkan oleh Richard. Okay, kali ni keberanian ditunjukkan oleh Hannah and Richard. Okay. So the first layer of the Ferrero Rocher, courage was also portrayed by Hannah and Richard when they both decided to give up the roles of Lady Liberty and the doughboy. Okay, if you read the novel and even if you just read the synopsis pun, you will find that there is a chapter where Hannah dengan Richard ni diorang tulis essay. Okay, diorang bertanding tulis essay. Kemudian diorang bila diorang menang pertandingan essay tu, diorang dapat watak Lady Liberty and doughboy. Okay, tapi diorang telah menunjukkan keberanian untuk melepaskan watak-watak tu. Okay, kenapa? Alright, so let's look into this. Courage was also portrayed by Hannah and Richard when they both decided to give up the role of Lady Liberty and the doughboy. Okay, statement of who was courageous and how it was portrayed. Okay, and then yang hijau tu dia punya bukti. Okay, they had written essays that won them the roles. However, a day after the announcement, Hannah gave up the role to avoid causing chaos and people more pain. Okay, Hannah ni dia punya nationality, kewarganegaraan dia Jerman. So orang kat situ marah lah yang watak tu menang kepada seorang Jerman dan bukannya lokal. Okay, so untuk mengelakkan lebih banyak huru-hara, Hannah ni lepaskan watak tu. Right, so she told Richard that her essay had triggered a war in Turtle Lake. Okay, after that, Richard declined his role because of two reasons. Okay, he disliked the mean, biased behavior of his neighbors and also as a moral support for Hannah. So lepas Hannah lepaskan role, won them the roles. Won them the roles tu maksudnya diorang telah memenangi watak tu. Okay, watak Lady Liberty and the doughboy. Saya won them the roles tu saya refer kepada roles yang Lady Liberty dengan doughboy dalam ayat yang pertama. Okay, Syabila. Alright, so Richard dia decline role tu pula sebab dia nak menunjukkan keberanian dia menentang sikap bias dan juga sikap macam keji lah dia punya community terhadap Hannah. Dan dalam masa yang sama dia nak bagi sokongan, moral support as a friend. Okay, he wants to let Hannah feel better. Yang okay, dia pun tak suka benda ni berlaku, so dia pun lepaskan role dia. Right, so both characters did the right thing and in demonstrating their disagreement of injustice. So kedua-dua watak ni telah menunjukkan keberanian dalam menentang ketidakadilan. Okay, tak kisahlah ketidakadilan tu maksudnya sebab Hannah dah tulis essay yang bagus, dah menang pertandingan tu dan dapat watak tu, so secara adilnya dia patut dapatlah role tu kan, dia memang she deserves it. Okay, tapi sebab dia bertimbang rasa dan memikirkan keharmonian di Turtle Lake, she let go. Okay, she decided to give up the role. Right, so now you dah bagi sentence, statement kat atas, lepas tu you dah bagi bukti yang hijau tu. Okay, so sekarang ni you kena relate that content to real life. Okay, I learned that we should be brave in fighting prejudice. We must also give our support to our friends who have been discriminated. Okay, prejudice tu, mungkin akan ada yang tanya, prejudice tu apa? Prejudice tu ialah sikap kita
ada pandangan atau judgement pasal orang sebelum kita kenal pun orang tu. Okay? Ataupun kita menindas orang lain. So berprasangka buruk tu betul lah. Maknanya kita tak kenal pun orang tu tapi kita anggap ni Jerman, ini enemy. Hana tu Jerman, so dia adalah spy. Sebenarnya dia tengah cari cara nak attack. Tertelik macam tu. So itu adalah prejudice. Benda yang tak betul dan kita percaya benda tu. Macam judgemental lah. Discrimination tu diskriminasi lah. Kita macam kita abaikan orang tu sebab orang tu adalah berbeza kewarganegaraan, berbeza agama. So that's discrimination. Okay? Right. So terang tak dan jelas tak apa yang saya cakap ni? Yang ni KSSM ke? Bukan, ni bukan KSSM. Ini adalah tahun terakhir KSSM. This curriculum. KSSM sekarang dekat Form 4 lagi. Okay. Nanti tahun ni bulan Januari barulah KSSM tu akan ada dekat apa yang kita panggil lower Form 5. Yang nak duduk SPM ni kita panggil upper Form 5. Yang baru nak duduk SPM akhir tahun ni kita panggil lower Form 5. Teacher, bila kita menulis karangan novel, kita kena tak ayat perkataan English yang tinggi ke? Okay, alright. Macam ni Form 5 Pro Max. Ya, betul, Form 5 Pro Max. Okay, alright. Jawapan kepada soalan tadi. Kena ke pakai perkataan yang tinggi? Okay, saya akan berbincang lebih lanjut tentang perkara ni, tapi okay, tak apa, saya jawab. Okay. Bila awak menulis BI, right, kita menanda bahasa mengikut ketepatan, right. So kalau awak nak guna satu bahasa ataupun perkataan yang lain daripada biasa, you have to make sure that you know the meaning. Jangan main pakai je tapi tak tahu maksud. So bila awak guna satu perkataan yang luar biasa, okay, dan awak tulis dan salah penggunaannya, jadi tak tepat, jadi maka bahasa awak akan ditarik turun. So instead, saya lebih memberi dorongan dan galakan agar awak guna ayat yang simple, perkataan yang simple yang awak sure. Alright? And then satu lagi, cikgu kena ke tulis ayat panjang-panjang? Jangan tulis ayat panjang-panjang kalau awak tak biasa dengannya. Kalau selama ni awak tulis karangan ayat panjang-panjang, cikgu awak ada banyak garis. Kalau 10 daripada 10 perkataan ada 4 perkataan salah. Okay, I would prefer that you keep it simple. Sebenarnya kat sini pun saya tulis ayat simple-simple je. They had written essays that won them the rose. Tak ada pun saya cakap they had written they had written essays that won them the rose but later they gave it up because blah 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 blah. Tak ada. Ayat saya ada full stop. Okay, so keep it simple. Ni siapa Zafri kata kat semua orang, to be safe just keep it simple. Yes, keep it simple and meaningful. Kalau yang pendek itu lebih tepat, lebih bermakna, lebih baik, maka teruskan dengan yang simple. Jangan guna perkataan-perkataan yang awak tak sure. When you're not sure how to use it, don't use it. Okay? Macam soalan ni, okay, katalah soalan ni, okay, awak tak sure perkataan prejudice, awak tak sure perkataan injustice, awak boleh guna perkataan unfair pun boleh, tepat je penggunaan tu, tak ada masalah. Alright? Okay, next. 5 Pro Max. Nakal lah Form 5 Pro Max. Conclusion. Okay, like I said just now, you can have 5 paragraphs. Okay, if you have enough knowledge, you have enough knowledge and you have enough time. Right, you have enough time. Then you can have another paragraph of content. But if you don't, tadi tu dah cukup dah. Right? So this is the conclusion. Okay, macam mana nak tulis conclusion? Awak nampak kan yang tik-tik kat bawah tu? Okay, pertama sekali, when you go to your conclusion paragraph, rewrite the statement in the question. Apakah ayat penyata dalam soalan? Ayat penyata dalam soalan ialah dekat atas tu, we must have the courage to do the right thing. Okay, so you write that in your conclusion. We must have the courage to do the right thing. Okay, if we let fear
conquer us, it will be really hard for us to change something. Susah ke ayat saya? Susah tak? Tinggi-tinggi ke perkataan yang saya guna? Cuba komen sikit. Oh, decline tu maksudnya tolak. Tak kan? Okey je kan? Awak faham kan? So kalau awak faham, maknanya senang awak nak remodel, awak nak tulis balik pun senang. Alright? Okay, so if we let fear tu ketakutan, conquer tu menakluki. Kalau kita biar ketakutan menakluki kita, akan sangat susah untuk kita buat sesuatu yang betul. Right? So that one is the second tick. State the consequences. Nyatakan akibat, okay, of not being courageous. Kalau awak tak berani, apakah akibatnya? Kalau awak tak berani dalam melakukan perkara yang betul, apakah akibatnya? Right? So if you let fear conquer you, it will be very hard for you to change something. Right? From this novel, okay, state what you have learned. Okay, awak kena bagi tahu, awak dah buat soalan tu, apa yang awak belajar daripada perbincangan awak ni. Sebenarnya awak memanglah menjawab soalan, tapi sebenarnya ialah satu perbincangan. So apa yang awak dah belajar daripada soalan ni? Okay, from this novel, I have learned that we must be courageous in changing a community's biased and mean behavior. Okay. So apa yang awak dah belajar lepas awak baca dan juga buat soalan ni ialah awak kena ada keberanian untuk merubah suatu community itu punya habit kelakuan. Okay. Yang bias, yang prejudis, yang kejam, keji orang lain. Okay. And then we must never be prejudiced. Okay, ini satu macam nasihat lah. Okay, we must never be prejudiced as it will hurt an individual or cause chaos in a community. Okay, so benda tu ialah benda yang awak belajar dan dalam masa yang sama awak macam nasihatkan orang yang baca. Oh okay, kita tak boleh jadi prejudis. Kalau kita jadi prejudis nanti kita mungkin akan melukakan seseorang atau kita boleh menyebabkan satu community jadi huru-hara, jadi bermusuhan antara satu sama lain. Alright? So, any questions? Clear tak? Novel berapa paragraf seeloknya? 4. Berat sebelah je. Alright. Any questions? Clear? Alhamdulillah, I'm very happy that it is clear. Alright. So, this Saturday I'm going to share, I have other answers. Okay, saya bila buat soalan untuk murid-murid saya akan minta seorang lagi kawan untuk check. Okay, so that she will say, oh okay Nina, konten ni dah cantik, bagus. Okay, so I'm going to share with you another 3 questions. Maybe just either I'll share with you and discuss, or I'll just share the question and the sample answer with you. Okay, alright, next slide. Okay, and we're done with novel. Remember Ferrero Rocher and its parts and layers, and you remember how to score content marks for novel question. Jangan, Ferrero Rocher tu jangan ada luar dengan bukti je. Tak boleh, kena ada tengah-tengah tu. Macam mana, apakah kesan benda tu dekat awak? You have to mention it in each paragraph. Alright, next. Okay, continuous writing. Sebenarnya patutnya saya pergi directed writing lah kan. Tapi kita pergi continuous writing dulu. Okay, sebab apa continuous writing ni pun saya ada teknik. Saya ada teknik yang kena mengenai dengan makanan juga. Okay, why? Because I love food. Siapa yang tak suka makan kan? Ada orang tak suka makan ke? Okay, right. So continuous writing 50 marks. 50 marks ni tak ada content marks apa, tak ada. Continuous writing 50 marks tu adalah language, bahasa. Okay, so bahasa awak kena tepat dan betul. Right. Next. Right. How do I answer on a continuous writing question? Macam mana? Selalu orang tanya, macam mana nak jawab ni cikgu, macam mana nak mula? Okay. Teacher how to score language. Ada datang, teacher how to score language marks for novel. Okay. Language marks for novel. Keep it simple and accurate. Maknanya ayat tu
biar terang dan jelas supaya dan simple supaya tak banyak kesalahan bahasa. Okay, bila awak ada ayat yang tepat, nanti ada kesalahan, so your accuracy is good. You will score in accuracy. And then dalam masa yang sama, pastikan bila awak jawab tu, awak guna perkataan-perkataan yang related, relevant kepada soalan tu. Macam tadi kan, soalan courageous tu, courage in doing the right thing tu, the words that are supposed to be there ialah courage. And then courage against what? Against prejudice, against discrimination, against injustice. So perkataan-perkataan ni awak kena ingatkan dan biasakan guna. Perlu ke hafal? Saya nak kata hafal tu tak adalah hafal, tapi awak baca selalu sampai benda tu, perkataan tu familiar dengan you. So when you have the right words and the correct sentences, then you will score your language marks. Right? Macam soalan saya tadi, jawapan saya tadi, kawan saya yang tanda tu untuk saya tu, dia bagilah markah 4 dan 5. Okay, so make sure that your sentences are clear of errors. Tak ada error. Macam mana nak clear from errors? Simple sentences and words that are appropriate. Kataan yang tepat. Okay. Teacher dalam content writing tu kena letak peribahasa English ke? Boleh, peribahasa boleh, tapi jangan terlalu banyak. Yang kalau berkaitan letaklah, kalau tak berkaitan jangan main suka-suka letak je. However, for continuous writing, good expressions more encouraged. Macam ekspresi yang biasa tu, macam bukan ekspresi yang biasa, kiranya good expression, ekspresi yang bagus. Macam contohnya, kalau peribahasa, health is wealth kan? Okay, kesihatan itu adalah satu kekayaan. So maybe a good expression would be health good health is something all of us can't live without. Macam tu. So that's a good expression also. So tak semestinya kena ingat peribahasa. Okay, alright. So next slide. How do I answer? Okay. Saya nampak gambar ni dekat 9gag punya account dekat Instagram. Okay. And I feel that sebelum ni saya adalah cara-cara lain untuk jawab continuous writing. Tapi untuk awak ni, saya rasa inilah gambar yang sesuai. Okay. I saw this on 9gag, okay, and felt that this is the best way to explain to you how to answer a CW. Okay. CW tu continuous writing. Okay, so this makes me hungry. It makes me hungry too. Okay, so hamburger ni nak lengkap, dia kena cukup roti bawah. Can I eat them? Okay, dia kena ada roti, kena ada burger, kena ada cheese, kena ada sayur dan kena ada bawah. Tak boleh biar tertinggal apa-apa. Kalau roti dengan kalau awak letak roti je jadi ham. Kalau awak ada daging je jadi bur. Protein je, tak cukup, tak ada karbohidrat. Okay, betul kalau ge je pun tak sedap. Rasa macam makan roti dengan butter je. Okay, so samalah macam awak punya CW, dia ada layers yang lengkap. Kena cukup bahan-bahannya. Okay, next. Okay, Big Mac. Okay, saya paling senang sekali Big Mac lah. Okay, Big Mac ni ada kat McDonald's, semua orang pun tahu. Okay, kalau kat KFC yang famous adalah zinger. Okay, a Big Mac is incomplete without these 5 parts. Okay, kenapa saya pilih Big Mac? Sebab untuk CW, seelok-eloknya awak ada 5 perenggan. Okay, 5 perenggan. Okay, yang atas sekali, burger atas sekali, introduction. Okay, mesti ada perenggan pendahuluan. Tak boleh terus cara-cara untuk menyimpan duit ialah, itu dah main idea yang pertama. So tak boleh, kena ada pendahuluan, right? And then you go to main idea 1, the next layer. Ada satu patty burger di situ, very juicy. Okay, alright. And then you go to main idea 2, main idea 3, and conclusion. So ada 5 perenggan. Mesti cukup 5 perenggan ni supaya awak punya essay pun very satisfactory, excellent.
Okay, right. Next. Macam dah I want to order it lah, apalah, the secret sauce lah semua. Okay, 350 words. Okay, you are supposed to write about 350 words for your continuous writing. Cikgu, mesti ke tulis 350 perkataan? Okay, about tu maksudnya plus minus. Okay lah, kalau plus minus tu 320, boleh lah. Okay, kalau terlebih 350 boleh ke cikgu? Boleh, no problem, you can write more, but okay, kenapa saya kata but tu panjang? Sebab, okay, masa awak untuk tulis continuous writing ni ialah 1 jam. Dan awak takkan menulis tu 1 jam straight. Takkan awak nak tulis ni, mesti awak ada planning. Betul, awak kena ada masa untuk awak check balik. So, saya suggest stick to 350 words, 5 paragraphs. Okay, apa yang ada dalam perenggan pertama? Introduction, about 70 words. Saya tak katalah kena specific 70 words. About 70 words, right? Then paragraph 2, paragraph 3, paragraph 4 is for ID 1, ID 2, ID 3, also 70 words. And then paragraph 5, conclusion is 70 words. Okay, kenapa saya bahagi sama rata? Okay, saya bahagi sama rata sebab a good essay has the same size paragraphs. Okay, kalau essay yang baik tu adalah essay yang perenggan dia, setiap perenggan tu lebih kurang sama je size dia. Okay, bukan terlebih kat sini, bukan terkurang kat situ. Bila awak dah melatih diri awak untuk tulis perenggan yang sama saiz, maknanya awak telah memberi fokus yang seimbang kepada setiap isi yang awak nak sampaikan. So every content already has a good statement sentence, ada supporting details yang bagus, ada contoh-contoh yang tepat. Okay, so that is why I would suggest that you size your paragraphs equally. Right? Okay, next. Okay, how do I, hari ni kita akan fokus kat sini lah. How do I write the introduction? Selalu student kadang-kadang, alah teacher, macam mana nak mula ni? Tak tahu macam mana nak mula. Okay. There are many ways to start an essay. Lain-lain, ada 5 essay ke dalam SPM, tapi sekarang dah 4. Okay. Dulu ada 5. Satu, yang pertama descriptive essay, and then ada narrative. Lepas tu ada factual or argumentative. Lepas tu ada reflective. And then dulu ada idiom and proverbs. Ada essay yang menggunakan peribahasa. Pernah keluar 2015 ke 2016 macam tu. Okay, but tak ada dah. Sekarang tak ada dah idiom and proverbs ni. Speech talk tu untuk directed writing, kita tengah bincang pasal continuous writing. Okay, alright, so how do you write an introduction? Okay, lain-lain essay, lain cara nak mulakan. Alright, so okay, next. Hari ini saya akan kongsi satu je. Okay, ways to start a narrative essay. Narrative essay tu apa? Narrative essay itu ialah essay yang menceritakan sesuatu. It's a story. Okay, narrative tu, narration is actually you telling one by one what happened. Okay, one after another. So it's usually a story, right? So how do you start a narrative essay? Okay, ada banyak cara. Tak semestinya awak kena start. Once upon a time ago, Ali and Ahmad were walking back from school. Tak semestinya awak kena start awak mencerita macam cerita-cerita dongeng masa lalu. Tak. Okay, you can use these 4 ways, okay, to start your essay. Okay, first one, you can start your story with a dialogue. Okay, kalau awak baca buku cerita ada dialog kan? So start your essay with a dialogue. Contohnya, Mom, help me. Okay, so bila pemeriksa baca ayat pertama tu macam tu, dia pemeriksa pun macam, kenapa ni cerita pasal apa ni? Okay, so you have triggered the interest. Awak telah menarik minat pemeriksa untuk membaca awak punya karangan. Macam, okay, macam biasanya hal tu biasa masuk exam. Talk ke dialog ke? Talk ke dialog ke? Ni dah cakap pasal directed writing ni. Okay, saya tak ada analisis tu. Saya ada analisis ni je. Okay, yang selalu keluar untuk continuous, saya ada analisis tu tapi kita tak share hari ni. Okay. Apa?
Okay, so untuk continuous writing yang 50 markah ni, setiap tahun memang ada soalan descriptive essay dengan narrative. Maknanya soalan tentang menggambarkan sesuatu dan juga soalan tentang cerita. Setiap tahun ada. Alright? Okay, so you can start your narrative essay with the dialogue, "Mom, help me," ataupun dialog lain seperti I want to end my life, contohnya. Okay, so bila penulis baca tu, ni cara lain ni mula, bukan cara once upon a time ago a girl screamed to the mother. Tak ada. Okay, so you can start your essay with the dialogue. Alright. Next, you can start your essay with the description. Okay, awak boleh mulakan dengan penggambaran. Penggambaran tu awak boleh gambarkan tempat, awak boleh gambarkan orang, awak boleh gambarkan emosi. Okay, awak boleh, tempat, emosi, okay, objek. Okay, so macam ni, okay, you are describing the condition, keadaan, environment masa tu. Okay, the birds chirp cheerfully. Okay, burung-burung tu bernyanyi riang. Okay, and then maybe you can, kalau nak describe a person, you can say a beautiful girl with brown hair to her shoulders walked by. Her eyes were sparkling like diamonds. Contohnya. Okay, so itu description. Okay, next, flashback. Flashback pun okay juga. Ada cerita, kita tengok kalau movie-movie tu, kalau cerita flashback tu kita macam, ni jadi, tu. Okay, so it's one way to make your pemeriksa, the examiner, become interested to read your essay. Dan awak pun dapat jugalah main dengan setting idea awak tu, plot tu. Okay, right, so flashback, contoh Anna picked up the dusty old yearbook. It brought her back to 2002 when she was 17 and had the best memories. Okay, so awak boleh gunakan teknik flashback. Ada jawapan introduction? Hari ni tak ada jawapan introduction. Okay, saya dah dapat cue lah untuk berhenti. Okay, so the last one, action. Action. Apa aksi yang awak boleh mulakan awak punya pendahuluan dengan aksi? Knock, knock, knock. The sound of someone knocking woke her up from her nap. So that is also another way to start your narrative essay. Okay, so hari Sabtu ni saya akan share lagi cara-cara lain untuk start essay factual, argumentative, okay, descriptive. So siapa yang nak belajar teknik-teknik untuk pendahuluan dan juga perenggan isi, okay, come and join us this Saturday. Okay, we will share with you and hopefully all the sharing that we have done today akan membantu awak sikit pun, kalau tak banyak sikit lah. Okay, alright, everyone take care, stay safe and all the best in your studies, okay? Saya harap semua jelas ya. Okay, saya minta maaf kalau ada salah silap dalam masa sejam yang saya bercakap ni. Alright, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Cikgu Miss Nina atas perkongsian yang hebat tadi. Betul kan? Semua faham betul? Semua dapat yang terbaik betul? Thank you teacher, thank you teacher. Ya. Thank you teacher. Ya. Okey, terima kasih sangat-sangat. Dan ingat pesan Miss Nina tadi, ada kelas lagi tak? Okey. Cikgu nak cerita sikit, jangan keluar lagi. Okey. Cikgu nak cerita sikit, kita ada 2 program yang istimewa khas untuk awak. Pertama, esok jam 4 petang kita ada bual bicara secara santai, namanya Redah Dalam Reda. Kan? Boleh? 4 petang dekat platform Webex. Jadi cikgu harap semua dapat join. Kalau boleh ajak kawan-kawan supaya join. Supaya apa? Supaya kita dapat solusi. Macam mana untuk kita kata menenangkan diri ataupun kita kata untuk mengatasi pressure yang kita hadapi selama ni dalam kita nak fokus kepada SPM kita. So pastikan esok pukul 4 petang ada hadiah bagi penonton yang bertuah sehingga RM1,000. Jadi boleh ajak kawan supaya masuk, link akan kita sediakan nanti, boleh follow. Macam mana nak dapat link? Link akan disediakan nanti dalam grup-grup Telegram ataupun dalam yang tempat awak masuk sebelum inilah.
Boleh, itu satu. Yang kedua ialah jumpa nanti Miss Nina lagi sekali dan Miss Gan tadi dalam seminar online skor A pada Sabtu dan Ahad ini. Jam cikgu baca sekali lagi dia punya jadual. Boleh? Sabtu. Okey, sebelum tu cikgu boleh tanya dulu, link Telegram ada tak? Okey, kejap. Kalau boleh host tolong link Telegram untuk pelajar. Okey, sebelum pada cikgu baca jadual, macam mana feedback tentang Miss Nina tadi? Best ke best sangat? Dua je cikgu nak. Best ke best sangat? Boleh? Okey, boleh respon kat situ. Best ke best sangat? Sambil tu, cikgu baca dulu jadual untuk sosa best sangat. Ya, best sangat. Faris kata, Zafri kata best sangat. Best sangat-sangat. Best sangat. Best sangat boh. Best sangat boh. Wah, Batrisha kata best sangat. Best sangat di YouTube. Di YouTube pun kata thank you teacher, thank you. Best sangat. Sangat-sangat. Sangat saja. Sangat pada. Okey. Okey, kalau nak jumpa lagi Miss Nina hari Ahad nanti. Okey, cikgu hari Sabtu. Untuk dapat A. Okey, cikgu Miss Nina kata dia akan kongsi lagi. Kalau tadi just A minus mungkin. Nanti kita cuba untuk dapat A plus pada hari Sabtu. Jadi cikgu cakap 9 hari bulan hari Sabtu, jam 11 pagi sejarah, jam 2.30 petang English, pukul 10 hari bulan, 11 pagi bahasa Melayu dan 2.30 petang matematik. So ada 4 subjek untuk seminar. Nanti boleh tulis, boleh hubungi nombor WhatsApp. Boleh sekali lagi host untuk kongsi nombor WhatsApp bagi peserta yang tiada cawangan ataupun bukan pelajar daripada cawangan Faizah Jaya. Bagi cawangan Faizah Jaya, boleh hubungi cawangan masing-masing. Boleh untuk mendaftar. Okey, kita gegarkan Webex ya. Jom join semua. Join berjemaah ya. Syabila, terima kasih. Kita gegarkan Webex ya. Webex akan bergegar kali ini. Kali ini kita akan tengok Webex bergegar. Okey, seterusnya boleh subscribe. Ni ada pesanan penaja. Subscribe yang kat atas kepala cikgu ni. YouTube, TikTok ada. Dengan Instagram. Semuanya dengan nama Ustaz Selamba. Okey, sampai situ dulu cikgu rasa untuk petang ni. Pastikan ada 2 program itu kita dua-dua sertai. Esok percuma dan selain percuma dapat lagi RM1000. Dan hari Sabtu Ahad nanti seminar online skor A 2.0. SOSA 2.0. Sampai situ dulu. Saya rasa kita tangguhkan majlis kita pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.